Ya, selain itu, pengusaha kedai makan di Melaka turut melakukan persiapan rapi sebelum memulakan perniagaan mereka 4 Mei ini. Antaranya proses nyahkuman premis dan pematuhan penjarakan sosial dalam kalangan pelanggan. Jadi kita akan membuat persiapan terakhir pada hari esok sebelum membuka kedai pada hari Isnin. Ya, saya. Sesuatu itu akan berubah. Kita akan jarakkan meja 2 meter. Dan bilangan meja pun kita akan terhadkanlah ikut kawasan. Ikut kesesuaian kedai lah. Okay, setakat ni kita apa yang kita diberitahu, kita kena buatkan satu sistem. Kita kena buatkan penjarakan dekat cashier, penjarakan tempat customer ambil lauk, lepas tu penjarakan untuk setiap meja. Dan setiap meja tu kita kena tampalkan berapa orang yang boleh duduk dalam satu meja tu. Setakat ni tu ialah yang arahan dia. Bagi saya, apa ni, boleh buka balik semula tu adalah satu benda yang bagus lah. Sebab apa, banyak kedai yang tak mampu nak tanggung kos benda semua benda tu kan. Jadi bila kerajaan sarankan buka balik tu, bagi saya, saya sambut baik lah benda tu. Cuma kena ikutlah prosedur dia kan, apa yang disuruh tu. Itu sajalah bagi saya. Mereka turut meminta pelanggan memberi kerjasama penuh dari segi pematuhan prosedur operasi standard SOP yang ditetapkan bagi mencegah COVID-19.